Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala darbihi wa istana bi sunnatihi ila yaumiddin wa alaina ma'ahum wa fihim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka 'ilman nafi'a wa qalban khashi'a wa rizqan wasi'a wa 'amalan mutaqabbalan ya dzal jalali wal ikram. Fa'alaina futuhal 'arifin wa faqihna fid din. واجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه يا رب العالمين. وصل اللهم وسلم على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala. Di hari yang penuh barakah ini kita dapat bertemu lagi, maka mudah-mudahan pertemuan kita dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Hari ini kita akan buat sambungan untuk kitab Asy-Syama'il Al-Muhammadiyah. Kita berhenti di hadis yang mana? Hadis 205. Ya. 205. طيب بسم الله الرحمن الرحيم. قال ابن عباس بركتا أن النبي صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم كان إذا شرب في الماء تنفس مرتين. Semasa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam minum, beliau menarik nafas sebanyak 2 kali. Ya. Baik. Di sini dia sebutkan Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Abdullah ibn Abbas. Ibnu Abbas. Siapa Ibnu Abbas ini? Abdullah ibn Abbas. Ibnu Abbas ini salah seorang sahabat yang dia dapatkan tahnik daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika dia lahir. Tapi bukan tahnik dengan kurma. Tahnik dengan air liur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dia ambil, tahnikkan dia. Jadi Ibnu Abbas ini juga salah seorang sahabat yang kerap dia datang ke rumah baginda sallallahu alaihi wasallam. Ya. Kenapa dia kerap datang ke rumah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kerana ada salah seorang isteri baginda sallallahu alaihi wasallam, adik kepada ibunya. Ya. Jadi di sini dia sebutkan semasa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam minum, beliau menarik nafas sebanyak 2 kali. Saya dapat daripada guru saya sendiri menyatakan bila kita minum kita sebut bismillah. Tapi bila kita menarik nafas kita kena sebut alhamdulillah. Bila kita minum sekali lagi kita sebut bismillah. Bila kita pun menarik nafas itu pun sebut alhamdulillah sebanyak 3 kali. Apa faedah dia? Faedah dia sebenarnya banyak, bukan 1 atau 2. Yang pertama dia kata jantung kita ni bila kita minum terus je, dia kata benda yang seperti itu dia akan memudaratkan jantung dan badan kita. Khususnya ini orang yang dia minum, ketika dia minum memang minum dengan tamak. Contoh sujud sekali, dia kata lama saya tak minum sujud, khususnya ini pada hari puasa atau bila dia datang bulan Ramadan Al-Mubarak, betul tak? Ada orang yang dia utamakan minuman sujud itu lebih daripada makan kurma dulu. Faham? Kita tak menafikan benda yang seperti itu ada. Dan walhal perkara yang seperti ini boleh, cuma jika tidak ada kurma baru kita minum air. Dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pun sebutkan salah satu hadis tentang air sejuk. Ahabbu ilayya minal ma'il barid 'ala adh-dhama. Orang yang dahaga tetapi bila dia nampakkan air sejuk itu, bayangkan macam mana, mesti dia suka. Jadi dia sebutkan di sini adrar syurbal ma' at-ta'ab. Dia kata
si fulan bin fulan yang dia minum air secara berterusan tak bernafas, yang pertama dia akan rasa ada macam nak muntah balik. Tapi bukan semua, ya. Yang kedua, al-imsak. Imsak itu maknanya buang air besar pun bukan mudah. So dia minum air itu hanya dalam satu nafas. Yang ketiga, kemungkinan dia akan dapat magrin. Maknanya sudah. Itu bila ada orang yang dia minum secara berterusan tidak tarik nafas ketika dia minum. Yang keempat, mungkin dia akan pingsan. Itu pun salah satu. Yang ketiga, dia kata batu karang itu mudah untuk dia timbul atau ada di dalam badannya. Ya. Kemudian dia sebutkan di sini Abu Hurairah radhiyallahu anhu qala idza atal ina ila fi yusammillah fa idza akharahu hamadallah 3 marrat. Hadis yang saya bacakan sebentar tadi atau saya beritahu kepada antum sebentar tadi bahawasanya 3 kali ini diriwayatkan oleh Abu Hurairah radhiyallahu anhu, menyatakan baginda sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam ketika mereka serahkan kepada dia air, maka dia minum kali yang pertama dan dia sebutkan bismillah. Ketika dia berhenti untuk tarik nafas itu, dia sebut alhamdulillah sebanyak 3 kali. Kemudian dia sebutkan dalam satu hadis lain, ma mala'a adamiyyun wi'a'un syarrun min batnih. Kalau kita ambilkan hadis ini dan amalkan dengan hadis ini, mudah-mudahan kesihatan itu sentiasa dia akan bersama kita insya-Allah. Apa maksud hadis yang saya baca dalam bahasa Arab tadi? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sabda, salah satu daripada anggota badan ini yang bila kita isikan dia sehingga full, maknanya tak ada ruang lagi, itulah yang akan jadi atau menyebabkan kita dapatkan banyak penyakit sekali. Faham tak? Tak faham. Dia kata perut kita ini ketika kita memang isikan dia sampai memang tak boleh jalan, nampak kambing atau ikan 3 rasa. Jadi dia kata hari ini je bagi saya hantam dulu, tak apalah. Walhal dia sebutkan di sini itu sebenarnya bukan dia jadi manfaat untuk badan, bahkan dia akan jadi mudarat untuk badan. Kenapa? Kerana kita nak tarik nafas pun tak ada lagi ruang untuk nak tarik nafas. Nak minum pun tak boleh kita minum sampai rasa macam puas hati dengan minuman itu. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sabda, jika kita nak dapat kesihatan dalam badan ini, 1/3 untuk makan, 1/3 untuk minum, dan 1/3 untuk nafas. Dan orang yang amal dengan hadis ini, kita nampakkan dia sentiasa memang kebanyakan memang orang sihat. Tapi orang yang bila dia nampakkan makanan dan minuman itu yang sedap sekali, dia tak fikirkan hadis ini, cepat dia dapatkan banyak penyakit. Di antara penyakit itu yang Rasulullah pun sebut dia akan jadi di akhir zaman yang kita sekarang menghadapi, nama dia kencing manis darah tinggi. Kencing manis dan darah tinggi ini pada zaman dulu tak ada. Tahu? Zaman Rasulullah tak ada. Kencing manis darah tinggi ini menyebabkan dia kerana kita tidak jaga makanan, tidak kontrolkan makanan. Kadang-kadang kita makan laut pun makanan yang dari laut pun ada, makanan yang daripada darat pun ada. Kita kumpulkan dua-dua sekali, kita hantam semua. Inilah yang berlaku. Jadi muslimin-muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, qal ada satu hikmah bila ada orang yang dia minumkan air itu sebanyak 3 kali, dan dia kata hikmah yang pertama, air yang turun dahulu dia akan beritahu kepada jantung kita ada minuman yang turun. Kemudian dia sebutkan
Jantung itu pun dia akan bersedia untuk menerimakan air itu yang turun daripada mulut. Kemudian yang seterusnya dia sebutkan sehingga dia jadi marin. Marin itu maknanya tidak keras, menerimakan air yang turun daripada mulut itu. Kemudian dia sebutkan ats-tsaniyah tanzilu qatarat li tanbih al-kabid yadkhul ilaihi ma syurbal ma bidun talayyub. Ada orang yang bila dia minum terus, kemungkinan minuman itu pun dia tak jadi, dalam perut dia akan keluar sehingga dia buatkan operation juga. Tapi bukan semua lah, yang Allah takdirkan pun ada. Seterusnya dia sebutkan di sini aslam li hararatil mi'dah. Perut kita pun dia akan jadi selamat bila kita minum sebanyak 3 kali. Dan kita kena banyak minum air. Kita memang tak mampu nak jadi seperti Imam Nawawi radhiyallahu anhu. Ada orang yang dia buat macam tu. Saya rasa memang zaman kita ini mustahil ada orang seperti Imam Nawawi. Imam Nawawi, hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, dia meninggal ketika umur dia 45 tahun. Tapi makan dalam satu hari hanya sekali saja. Tengok, setiap hari dia makan sekali saja. Sebab itu ketika dia meninggal memang kurus. Dan setiap hari juga dia minum hanya sekali sahaja pada waktu sahur. Maknanya setiap hari dia puasa. Tetapi puasa bukan dia makan 2 kali. Buka puasa dan dia memang terus sambung puasa untuk hari yang seterusnya. Hanya pada waktu sahur itu dia minum air. Ada orang yang buat macam tu, susah. Jadi di sini dia sebutkan Allahumma salli ala sayyidina wa habibina Muhammad. Bila kita minumkan sedikit, ramai doktor yang dia beritahu air sedikit itu memang dia akan memudaratkan badan. Jadi kita kena melebihkan air dan kurangkan makanan bagi orang yang dia memang nak dapatkan kesihatan. Jadi ini pun sama juga, dia sebutkan kita kena minum sebanyak 2 kali atau 3 kali. Maknanya jangan kita ambilkan cawan itu dan minum dengan satu nafas, tidak tarik nafas di antara satu dan lain. Wallahu a'lam. Baik. Di sini pun dia sebutkan Allahumma salli ala sayyidina wa habibina Muhammad. Baca berkata dakhala Nabi sallallahu alaihi wasallam fashariba man fi qirbati mu'allaqa qa'iman faqumtu ilaiha faqata'tuhu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam masuk ke dalam rumahku, kepada rumah kemudian dia sebutkan di sini lalu minum dari qirbah sambil berdiri. Kita dengar minum berdiri itu makruh. Kenapa di sini baginda sallallahu alaihi wasallam dia minum sambil berdiri? Kemudian dia sebutkan di sini, selepas itu aku bangun dan memotongkannya. Mungkin ada orang yang dia bertanya, kenapa Rasulullah minum dalam keadaan berdiri di sini? Kerana qirbah itu memang diikat dan tak ada yang dia perkara yang potongkannya untuk dia nak duduk kemudian dia minum dalam keadaan duduk. Maknanya ini uzur, ya. Bila ada uzur Rasulullah minum walaupun dia dalam keadaan berdiri. Baik, apa maksud di sini qirbah? Kalau saya tak silap sebelum ini saya sudah beritahu kepada antum semua. Pada bulan lepas saya ada bagi tahu apa maksud qirbah. Qirbah ini bukan macam zaman kita ni. Qirbah ini dibuat dari daripada tanah. Dibuat dari tanah.
Kemudian ketika dia bagi pakar, dia boleh tahan air dalamnya. Mana dia jadi sebagai apa nama dia, cawan, dia bagi sebagai benggan dan sebagainya lah. Jadi mereka di luar, atau orang kata di kat tempat yang tak ada elektrik, mereka tak ada biti ais. Dekat negara saya pun masih lagi ada yang mereka buatkan kerbah itu. Dia akan ambilkan gunia yang macam ni, gunia macam ni, dia akan tutupkan kerbah ini macam ni ya, dan dia jahit ini semua kerbah. Saya buat contoh lah. Lepas tu dia kena isikan air pada waktu malam. Dia akan keluarkan kerbah ini di luar. Faham? Bukan simpankan dia dalam rumah, di luar rumah, tempat yang ada angin. Faham? Jadi bila kita bangun pada waktu pagi, memang air yang ada di dalamnya sejuk. Itu orang apa nama dia, bukan orang jahiliyah, memang orang yang tidak ada elektrik, mereka buatkan sedemikian. Simpan dalam biti air, memang mereka tak mampu sebab tak ada elektrik. Kalau ada orang yang dia pada bulan apa nama dia, haji, mereka buatkan korban ya, dia nak simpankan daging. Saya pun hairan macam mana boleh dia tahan sampai 5 hari. Ibu saya ketika dia buat, saya pun kenapa bau dia tak busuk ya. Tapi salah satu syarat ketika dia sembelihkan korban itu juga, jangan sentuh air. Maknanya pisau, orang yang potongkan daging itu jangan dia sentuh air. Itu salah satu syarat. Kalau kita sentuhkan air campur dengan daging itu, mesti 1 hari pun tak apa nama dia, terus busuk. Ini satu. Yang kedua, mereka buat macam mana? Binti ais tak ada. Selepas mereka potong dan sebagainya, dia tak potong apa nama dia kecil sangat, dia potong besar. Lepas tu tempat yang ada daging banyak tu, dia akan potong lagi. Bila dia potong lagi tu, dia isikan dalam tempat itu garam, dengan ada satu apa nama dia, Allahumma salli ala sayyidina, yang kita taruhkan dia dalam makanan, harba nama dia. Dia taruh di atas apa nama dia, daging itu. Kemudian dia bawa ke atas api, pakarkan dia sekejap. Bukan sampai dia jadi apa nama dia, kering, tak. Pakarkan dia supaya air itu keluar sikit. Lepas tu dia gantung dekat apa nama dia, dekat dinding itu sampai 5 hari pun boleh tahan. Mereka buat macam tu. Kehidupan mereka sudah jadi biasa. Jadi kalau kita di sini dia sebutkan Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, kerbah ini ada pada zaman kita? Ada. Di mana kita boleh dapat? Jika ada orang yang dia pergi ke Mesir atau Egypt. Egypt itu kalau kita pergi, ada satu tempat di Kairo tu, memang mereka jualkan kerbah yang seperti Nabi Muhammad SAW, maknanya daripada tanah ya. Jadi di sini dia sebutkan minum dalam keadaan berdiri itu makruh, kecuali bila kita minum air zam-zam sahaja. Air zam-zam lebih afdal jangan kita minum dalam keadaan duduk, kita minum dalam keadaan berdiri. Kenapa? Kerana baginda SAW telah buat demikian ketika dia hidup. Kita ikut Nabi Muhammad SAW. Kemudian di sini dia sebutkan Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Istrinya ini telah apa nama dia, potongkan kerbah ini dan dia serahkan kepada Rasulullah SAW. Maknanya kali yang seterusnya dia minum dalam keadaan duduk
Sebab kerbah itu yang telah digantung sudah dibutungkan talinya dan serahkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Hadis yang seterusnya, hadis 207. Thumamah bin Abdullah berkata, kana Anas bin Malik yatanaffas fil ina'i thalathan. Wa za'ama Anas anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam kana yatanaffas fil ina'i thalathan. Anas bin Malik menarik nafas 3 kali pada bekas minumannya. Beliau yakin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga menarik nafas sebanyak 3 kali pada bekas minumannya. Kenapa Anas bin Malik? Saya sentiasa membagi tahu kepada kalian juga bahawasanya Anas bin Malik ini salah seorang sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang dia khidmat kepada Rasulullah sebanyak 10 tahun. Datang anak muda lagi, kecil lagi. Dan dia pernah khidmat sampai Rasulullah wafat. Khidmat di rumah Rasulullah. Bila keluarganya datang untuk nak ambilkan dia balik, Rasulullah suruhkan mereka kena minta sama dia pilih dulu. Bagi dia 2 pilihan. Adakah nak balik bersama keluarga atau duduk bersama Rasulullah? Maka dia pilih untuk nak duduk bersama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Jika saya tak silap juga, saya ada bagi tahu kepada kalian sebelum ni Rasulullah telah doa untuk Anas bin Malik. Apa doa itu? Allahumma kthir malahu wa waladah. 2 doa aja. Ya Allah, banyakkanlah anaknya ya Allah. Jadi anak dia berapa? Siapa yang dia ingat? Tak tahu ah? Ada yang menyatakan 82 anak. Ya. Ada yang menyatakan 152 anak. Kerana dia dapatkan doa daripada Rasulullah. Tapi 82 tu 80 semua lelaki. Hanya 2 perempuan je. Riwayat yang kedua yang kata 150 semua lelaki, 2 anak perempuan je. Tengok bagaimana subhanallah hebat. Kita kalau ada dalam rumah 3 orang bergaduh memang tak boleh tahan. Kecil-kecil itu kalau bergaduh subhanallah memang ya Allah hari ini tak tahu apa yang terjadi. Ini 82. Dan doa yang kedua, wa malahu, ya Allah banyakkanlah hartanya. Jadi dia jadi ketika itu orang yang kaya sekali. Seterusnya muslimin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Di sini dia sebutkan Al-Imam Syafi'i qala, "Idza dakhalta baladan wa la tajid fihi hakiman 'adlan wa la ma'an jariyan wa tabiban rafiqan fala taskunha." Imam Syafi'i berkata, apabila kamu masuk salah satu negara atau satu kampung yang tidak ada di dalamnya hakim yang adil, ya, hakim yang adil itulah yang penting, khususnya pada zaman kita ini juga. Tapi ada banyak hadis yang dia ceritakan tentang hakim yang adil ini. Wala ma'an jariyan, yang kedua dia kata air yang mengalir seperti sungai ke atau semua. Wa tabiban rafiqan, dan doktor yang akan menubatkan kami. Jika 3 perkara ini tidak ada, jangan kita tinggal dalam kampung itu atau negara itu. Maknanya air kena ada, hakim yang adil itu untuk kita dapat keamanan, air itu untuk kita minum dan apa nama dia hidup, tapi air dan sebagainya.
tabib itu atau doktor itu untuk ubatikan apa orang yang penyakit atau ada sakit. Kemudian di sini dia sebutkan ilmu fiqh lil adyan wa ilmu tibbi lil abdan. Ilmu fikah ini yang kita belajar, dia kata untuk agama. Tetapi ilmu tib, apa maksud tib di sini? Tib itu maknanya doktor yang dia buat operation di hospital dan sebagainya. Orang panggil dia apa? Ilmu apa? Dalam bahasa Melayu, kedokteran. Itu je. Atau berubatan. Baik, berubatan itu dia kata itu untuk badan. Maknanya jaga badan, jaga ilmu agama, dan carilah tempat yang sesuai untuk kita hidup dengan hakim yang adil dan air yang mengalir. Jika ada ini, duduklah di negara itu atau negeri itu atau kampung itu. Kemudian di sini dia sebutkan Sayyidina Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Saya sebutkan sebentar tadi, dia khidmat kepada Rasulullah sebanyak 10 tahun. Dan dialah orang yang banyak riwayatkan hadis berkaitan tentang makanan Rasulullah, wajah Rasulullah, badan Rasulullah. Dia, Siti Aisyah dan Sayyidina Ali bin Abi Talib. Termasuklah Abdullah bin Abbas, tetapi sedikit tak banyak. Jadi kenapa orang ini saja? Kerana mereka boleh melihatkan kepada wajah Nabi Muhammad SAW dan boleh duduk bersama Rasulullah SAW. Kemudian mereka ceritakan tentang keberkatan Nabi kita Nabi Muhammad SAW. Baik, hadis yang seterusnya Anas bin Malik juga. Anas bin Malik berkata, anna Nabi SAW dakhala ala Sulaim wa qirbatun mu'allaqah fashariba min famil qirba wa huwa qa'im faqamat Sulaim faqata'atha. Ini pun hadis yang sama seperti yang kita bacakan sebentar tadi. Qal al-Malikiyah anna hadis asy-syurb qa'iman tayyib mansukh walladhi yashrab qa'iman lil'udri al-julus wa dhaif al-makan wa ghairuha min al-a'dha. Baik. Di sini dia sebutkan Rasulullah SAW masuk ke dalam rumah Ummi Sulaim. Ada qirbah yang tergantung dari rumah itu. Rasulullah SAW pun minum dari qirbah itu sambil berdiri. Selepas itu Ummu Sulaim memegang hujung qirbah itu dan memotongkannya. Jadi muslimin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Di sini dia sebutkan Imam Nawawi berkata tentang perkara ini, boleh kita minum sambil berdiri jika ada uzur. Si fulan bin fulan lutut dia sakit, si fulan bin fulan tak boleh duduk, si fulan bin fulan memang tempat yang dia nak duduk itu memang tak muat, seperti bilik-bilik yang zaman Rasulullah SAW bukan seperti yang ada pada zaman kita ini. Saya bacakan salah satu hadis, bukan dalam kitab ini. Dia sebutkan salah seorang sahabat Nabi Muhammad SAW, kalau saya tak silap nama dia Abdullah bin Mas'ud. Pada satu hari dia pergi menziarahikan Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Kalau ibunya, dia punya kakak, orang panggil dia apa? Ibu mu? Tak, contoh dia ibunya, dia punya kakak. Ibu saudara ya. Baik. Ibu saudara itu pun istri Rasulullah. Tapi ketika dia sampai ke rumah ibu saudaranya di kat sana, dia tidur di atas satu bantal. Ibu saudaranya Rasulullah SAW dan Abdullah bin Mas'ud, tiga-tiga di atas satu bantal. Ulama kata bukan tak ada bantal lain,
Kemungkinan bantal itu banyak, tapi tidak ada ruang yang kosong. Bilik itu kecil sekali, sehingga tiga ini dapat tidur dalam satu satu bilik di atas satu bantal. Maknanya bilik mereka bukan seperti yang ada di zaman kita ini. Saya pun baca pada satu hari sebelum ni juga, sebelum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wafat dan selepas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wafat, telah datang salah satu kerajaan Sayyidina Uthman Ali Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Mereka memang jagakan rumah Rasulullah. Tapi ada pada zaman tabi'in salah seorang ulama yang menyatakan, sebelum kita nak rubuhkan rumah Rasulullah, biarlah kami kena masuk tengok bagaimana bilik-bilik Nabi Muhammad SAW. Bila mereka masuk, sebab mereka di sana memang hormat kepada rumah Rasulullah SAW. Kalau dia berdiri, dia kata di sini buat macam ni pun sudah sampai. Faham? Maknanya atap itu memang banyak rindah. Ini pun salah satu kecil juga. Jadi dia sebutkan, inilah pada zaman dahulu, dan orang yang dia memang buatkan rumah itu bukan kerana nak berhiasan atau nak menunjuk, bahkan untuk hanya beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala, buatkan kebaikan. Jadi di sini dia sebutkan, fala iskala wala ta'arud. Wa qala al-Malikiyah anna hadits asy-syurb qa'iman mansukh. Pendapat mazhab Maliki menyatakan minum dalam keadaan berdiri itu adalah hadis-hadis yang seperti ini mansukh. Apa maksud mansukh? Dipadamkan, tak boleh kita amalkan. Sebab ada hadis yang datang setelah itu, jangan kita minum dalam keadaan berdiri atau sambil berdiri, kecuali orang yang dia memang minum dalam keadaan uzur, sakit lutut seperti yang saya sebut sebentar tadi, atau tempat itu adalah kecil, atau kalau ada uzur-uzur yang lain, boleh dia minum dalam keadaan atau sambil berdiri. Wallahu a'lam. Hadis yang terakhir sekali di sini dia sebutkan, Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa habibina Muhammad. Sa'id ibnu Abi Waqqas, Sa'd ibn Abi Waqqas radhiyallahu anhu berkata, anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam kana yashrabu qa'iman. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah minum sambil berdiri. Kita dengarkan sebentar tadi daripada mazhab Malikiyah menyatakan hadis yang seperti ini mansukh. Dalam bahasa Melayu mansukh itu apa? Mansukh juga. Baik, saya akan bagi contoh. Mansukh ini di dalam Al-Quran pun ada. Dalam Al-Quran ada ayat yang dia jadi mansukh. Faham? Ayat itu ada, tapi hukumannya mansukh, tak boleh kita amalkan. Dalam Al-Quran Al-Karim, Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa habibina Muhammad. Biarkan saya ingat dulu salah satu ayat yang dia ceritakan tentang iddah. Iddah perempuan yang telah suaminya wafat. Dia akan berkurung di dalam rumahnya itu sampai sampai mati. Faham tak? Ini ada di dalam Al-Quran. Hatta yatawaffahunal maut. Alhamdulillah baru ingat. Sekejap saya nak bagi tahu dekat mana ayat yang mana. Hatta yatawaffahunna. Ayuh. Ayat 15 Suratul Nisa. Ayat 15 Suratul Nisa, dia sebutkan, wallati ya'tinal fahishata min nisaikum fatajidu 'alaihinna arba'atan minkum fa in shahidu fa amsikuhunna fil buyut hatta yatawaffahunna al-maut aw yaj'al Allahu lahunna sabila. Ayat ini
Siapa yang boleh baca? Boleh bacakan terjemahan dia. Dia sebutkan boleh kita kurungkan dia dalam rumah itu sampai dia mati. Tapi telah datang salah satu ayat selepas itu, perempuan yang telah melakukan zina, na'udzubillah, jika dia memang melakukan zina dan dia kahwin, kita kena rajamkan dia sampai dia mati. Jika dia melakukan zina tetapi dia belum kahwin lagi, kita kena rotankan dia 100. Jadi ini pada apa nama dia, agama Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ini pun nama dia mansukh. Ayat ini mansukh. Maknanya tak boleh kita amalkan. Kita kena amalkan dengan salah satu ayat di dalam suratul Nur, ayat yang pertama dalam suratul Nur. Ya, fajliduhum mi'ata jaldah. Kita kena rotankan dia sebanyak 100 kali. Itu dalam suratul Nur. Jadi ayat ini hukum dia tak ada lagi, cuma ayat dia masih lagi ada untuk kita baca. Itu nama dia nasikh dan mansukh, wallahu a'lam. Jadi di sini dia sebutkan Rasulullah pernah minum sambil berdiri. Kemudian dia sebutkan di sini wa adhafa an-Nawawi wasyurbu qa'iman khilaful aula illa li'udrin. Imam Nawawi berkata minum sambil berdiri itu adalah makruh, tetapi jika ada uzur boleh kita minum dalam keadaan berdiri. Saya ada sebutkan sebentar tadi, orang yang minum dalam keadaan berdiri itu dia kata kemungkinan dia akan dapatkan penyakit. Kemungkinan pun ketika dia minum dalam keadaan berdiri itu jantung dia pun dia akan dapat mada sama sakit. Kemungkinan dia akan dapat mada sama migrain. Jadi itu kemungkinan jika dia minum dalam keadaan berdiri atau dia memang tak apa nama dia tak tarik nafas di antara satu sama lain, wallahu a'lam. Jadi muslimin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, inilah yang saya dapat sampaikan pada hari yang mulia ini, dan insya-Allah pada kuliah yang akan datang kita akan masuk dalam satu bab yang baru, yaitu wangian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa wangi yang dia suka. Jadi mudah-mudahan apa yang kita sampaikan kita amal. Allah Subhanahu wa taala alam. Sallallahu wasallam ala sayyidina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bismillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, rabbi waqqina wa qina lana gharabatin lana fi dinina wa ahdi kulli unsa wa dhakar. Allahumma hdina bi hudak waj'alna mimman yusari'u bi ridwak wa la tuwallina waliyan siwak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa 'asak. Hasbunallahu wa ni'mal wakeel wa la hawla wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.